Mama dia cuma cip cip marah. Hari ini hari ketiga dah orang marah Cik Lim masuk tandas. Kata Cik Lim, hello, hello, hello. Jaga tu marah. Hello, it's a woman, woman. It's a man, it's a man, man, man. Ya Allah, tiga hari dah masuk tandas marah. Bila masa kena marah, mama je lah kena marah, Cik Lim marah. Mama je lah, Cik Lim marah. Yalah, dia pergi, Cik Lim masuk dah tandas. Mama lah. Dia jawab. Oh, dia panggil. Dia panggil. Hello. Man, inside, hey, mama cakap my daughter.